Apa? Muka kita ni tak layak ke? Jadi suami Siti Kembang, anak domang Datuk Kumpul Bumi tu. Layak. Memang layak. Siapa kata tak layak? Betul. Ha? Muka bengkok macam ni memanglah cantik. Apa bengkok? Apa bengkok? Siapa kata? Bukan. Janganlah marah. Hang ni sikit-sikit nak marah. Muka bengkok macam hang ni memanglah cantik. Bapak kita cantik. Oh, mak kita cantik. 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 Ha, minum kopi lah. Boleh. Bang, minta kopi opek bang. Iyalah. Bang, kuih sekali lah ya. Mau. Bang, tak kuih sekali bang ya. Iyalah, tunggulah. Makan tahun lagi tak nak pula kan? Mau. Makanlah. Tuming, kenapa Siti Kembang nolak minangan kau? Bukan dia tu lah. Bapak dia Tok Domang dan Datin dah suka. Dia aja yang belum setuju. Oh, kalau begitu dia tak sukakan kau lah, Sumi. Aduh, buang ajar betul lah budak ni. Apa you ni? Bang, tak jadi belajar lah bang. Ni dah buat ni. Abang minum lah sedikit. Abang makan lah sedikit. Abang bayar lah sedikit. Elok tu, celaka tu. Apa dah hang Zumbing? Tak guna betul lah. Boleh kan Kevin? Nanti kita tunjukkan pada kau semua. Dia setuju, kau tak setuju pada Dan. Dan nak kahwin dengan dia. Cara kau boy. Aku pun belum makan lagi. Aku tumpang sekaki lah. Mau cekik? Mau makan? Jangan pakai dia. Guano mu ni. Bapa mu tepuk akunya. Kau bodoh lah. Aku mau limpas. Oh, mu tengok aku kuru. Mu kata aku lipah. Bukan lipas. Jalan. Oh, ni lalu-lalu lah. Mana Sumbing ni? Berapa lama mau tunggu dia? Dia bilang mau hantar uang upahan. Celaka betul. Ambo takut juga. Takut orang tahu. Kalau orang tahu kata apa lah kita. Mampu lah belakang. Nunggu dek ko. Aku takut juga. Tapi macam mana?